大丈夫で。That's it. Be some of that. Huh? Look at that. Look at that. We are going to see you. Hey. Rahul ko cha nam le kasa ki asu ra Naga hur, itu juga huran naga. Kita asuh. Jauh betul tak? Jauh betul tak? Jaya kunal ke sahaja. Nadi si kunal ke sah. Man leh sahaja. Nairu juga sahaja. Jaya nadi. Kita sahaja. Ya ada betul.
लकांग फी का टाइम मा फोन गल्ले नै छै टा काटे बजे नै जुल कांग फी Low wash kaza tufik. Tamu ching on the drop. Tada hai, zangil. Oh na kaza. Oh boss. Kaza kaza, kaza kaza. Bora, rolling down with it. Oh, God. Good. Look at it.
Sabi ko sa room na sa siya. Okay, thank you. Na ma. Na yes. Kurung iya, kutnya. Perlu. Не, кул. Кал кул гада. Гапи. Нади ман саре ади. Buat aja deh. Singa si, si, tak lagi si, mana masih ni si. Sa, si beras. Thank you.
我们来看看你。我们来看看你。我们来看看你。Look.
Я буду играть. Опа. Ой, я джо, что надо там делать.
Ada iskil ni rap lagi, tamal. Itu nak buat apa? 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 Nak buat I'm not a little bit. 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 Alam ini kau janji. Kau siang ni tak fe? Yeah.
Dala guru. La. Are you Aku pilih sana.